baik sikit. Ha. Bagi yang pernah nampak muka tu besar talam. Okey, Kak Barakah live. Tengok lelok tau. First kali, apa yang kita patut letak kat muka hampa. Hampa kalau kat rumah, dah ada moisturizer, ada serum pakai yang tu dulu tau. Kak Barakah kulit dah problem, jadi tak boleh nak tunjuk kat hampa lah apa-apa yang serum pernah pakai. Jadi, Kak Barakah terus start dengan primer. Primer and then hampa bubuh foundation. Nah. Ya, kalau hampa sebelum 9 malam, boleh lagi sayang, boleh lagi join. Buat bau macam minyak gamat primer. Hai, terima kasih Nushawa. Hai Syamila, hai. Yang ni kau pakai inner apa? Inner hak RM10 tu hak ada 4 warna tu. Saya share ya, abai. Thank you Nurin Darwina. Tapi hampa nampak kan muka hampa besar talam ni depan screen handset hampa. Okay, Kak Farah akan start pakai foundation. Kalau di rumah ada foundation Okaya, boleh ambil siap-siap. Kita nak bancuh foundation Okaya dia. Lepas tu Kak Farah bubur dulu warna medium. Yang ni kod medium tau, M tu medium. Kemudian Kak Farah tambah dark sikit. Ni warna dark sikit. Lepas tu Kak Farah akan tambah argan oil daripada Maniquin. Sebab kita nak nampak dia lagi flawless, moles, tahan lama. Kak Farah akan tambah argan oil daripada Maniquin. Saat ini kita punya foundation sangat-sangat flawless. Kita akan blend. Sampai dapat tone warna hampa. Hai Kak Farah, lama kan tak nampak. Ada sayang Kak Farah live, insyaAllah kalau boleh nak live hari-hari dengan hampa. Hampa tengok ah, ni foundation Okaya. Kalau hampa ada berus dia, hampa boleh pakai. Ambil brush Okaya, hampa ketuk-ketuk-ketuk macam ni. Foundation Okaya sangat senang nak blend. Tekstur dia halus, lembut, ringan. Ha tu Okaya punya liquid foundation punya tekstur. Nak cari macam mana, nak beli macam mana? Hampa boleh order dekat Okaya Malaysia. Ni ada lebih sikit je. Oh sikit. Ha nampak tak? Kau baru buat dia macam ni pun dia dah melekat elok dah. Okay nampak? Yang ni kau baru pakai foundation Okaya sahaja. Kau baru campur sikit dengan argan oil daripada Maniquin. Nak bagi dia nampak moist sikit ni argan oil Maniquin ni. Hampa boleh pakai juga argan oil ni dekat tangan, dekat kaki, dekat siku, lutut, mulut, semua boleh pakai. Okay. Ringan kan? Nampak muka Kak Farah tak ada lah nampak macam terpenggomok tu, nampak light-light saja kan. Hai Rizky. Hai. Kan sangat mudah. Kemudian hampa ambil buih. Dua kali lah hari ni kau ya, rajin. Hampa ambil beruih, patuh hampa ambil bedak. Ambil bedak atau hampa gonyih-gonyih macam ni. Hai Nova Rahanis. Hai, nama kita sama lah. Bedak dia gebu sangat pun. Pakai bedak Okaya. Lepas tu, Kak Farah akan palit eyeshadow. Bismillahirrahmanirrahim. Kak Farah akan ambil warna light-light sikit. Okay.
Gonyeh-gonyeh sikit tau. Ya, untuk brush blend foundation tadi kau pakai brush Okayo. Okayo semua brush dia ada hampa foundation nak blend eyeshadow. Semua ada. Jadi senang. Jadi proses sampai nak lukis kening tu nak buat foundation tu senang, nak blend eyeshadow pun senang. Sebab dia ada sekali dengan dia punya brush. Kau pernah ambil masa pesat sangat tau. Sat saja. Sebab saya lagi nak live dekat Farah Cosmetic blok. Jadi siapa yang dah beli tu hampa standby. Standby dekat telefon sebab kita akan call. Siapa yang dapat, Kak Farah akan buat live call tu. Kalau dua kali dia tak angkat, kita call orang lain lah. Jadi rezeki orang lain lah. Jadi kena standby. Standby, standby. Bawa wajib mata, kau orang letak sikit. Terima kasih siapa yang share. Kalau tebal sangat, hanggirnya-hanggirnya macam tu sikit. Bagi dia melengkung. Nak make up senang-senang je tau. Tak mau pening-pening kepala. Lepas tu kau perlu bubuh aligner sikit. Bismillah. Comot. Bila hampa buah argan oil dekat kulit hampa, dia akan rasa wangi kulit hampa tau. Sebab argan oil dia tu wangi. Dan kulit akan rasa halus gila. Sekejap lagi dia besar, sekejap lagi dia kecil, sekejap lagi jenuh. Terbuang sekejap. Terletak sat, sat kita kelip lah. Kita bubuh packing dulu sat. Sat kita tekan masuk. Tu cara dia nak pakai bulu mata. Tu kau dah tak tekan lagi tau, sat kita boleh tekan. Harga dia RM89. Hampa akan dapat free gift bag makeup. Saya tengok kat korang lukis kening ya. Jangan lupa share tau, sebab ada lagi hadiah. Siapa yang dah beli tunggu tau. Sebelum pukul 9 ni kat korang habis live kat gini, on live tu terus. Kat korang akan cabut terus. Okay, Kak Farah akan lukis kening sebab bila kening tak ada dia nampak macam pelik kan. Jadi kita akan lukis kening, hampa boleh tengok elok-elok. Siapa yang nak belajar lukis kening boleh belajar dari sekarang. Jangan rasa macam benda tu ruginya dok hampa. Lagi hampa ajar orang lagi banyak ilmu hampa tu. Tahu lagi hampa ingat. Lepas tu hampa kena praktis lah. Tak boleh hampa belajar saja tak praktis, tak boleh juga. Kena praktis. Sebab bila hampa COD kan dia minta detail nanti kan. Nanti hampa pun boleh join juga. Nanti minta dia hantar alamat dekat admin. So,
Dan aku proses di hidung sikit. Di hidung nampak besar pula. Nampak tak? Besar sangat berus ni. Kalau shading pipi sikit lah. Kalau tidak saya tak tahu nak letak mana blusher tu. Bila kita shading pakai blusher cuff ni, shading cuff ni, hampa letak saja, ambil brush okaya, hampa letak kemudian hampa blend saja. Nanti rupa bentuk muka hampa tu akan terbentuk sendiri. Ha, kan brush dia tu kan dah melengkung macam tu dah. Ni tepi-tepi ni shading sikit bagi kubis. Lepas tu bawa blusher sikit. Blushing, blushing. Makeup orang lebih kening ya. Cara dia sangat-sangat mudah. Bahan-bahan yang perlu ada adalah Farah Cosmetic punya set kening. Kemudian brush yang dia bagi free ni. Kita bagi brush, bagi pensel semua free tau. Dia sangat lembut tau. Bila peletak macam tu pun dia dah lekat dah. Lepas tu ambil cermin ajaib dia. Kita lukis. Bismillahirrahmanirrahim. Hampa start daripada bawah, tarik macam ni, tarik pelan-pelan, tarik lagi, tarik lagi, tarik lagi. Nampak? Lepas tu, tarik yang atas pula. Nah, tarik yang atas pula. Ni senang, senang sangat-sangat. Tarik bawah, tarik atas, tarik bawah, tarik atas, jadi empoi. Nampak? Lepas tu, yang atas ni turun bawah. Ha, ingat ya. Nampak tak? Ekor tak ada kan? Jadi kita tarik ekor bahagian bawah. Yang ni tutup mata pun boleh buat apa eh. Kelah hari-hari yang perpraktis. Kok Farma ajak hak paling senang gila. Ha, lepas tu hampa warnakan yang bahagian belakang saja. Love sangat. Ha. Easy, easy, easy go. Nampak tak? Oh, kalau sebelum ni 2 jam lukis kening tak jadi, lukis kening tak jadi. Ini kita sediakan cara paling mudah. Okey, ambil brush ni, lepas tu hampa blend. Yang ni kau perlu pakai Farah Cosmetic saja. Dalam dia ada concealer, ada highlight, ada blusher, ada wax. Nampak tak? Senang tak? Senang sangat-sangat. Nampak dalam ni ada wax tau. Ada gel, ni ada gel, yang ni ada wax, kemudian ada concealer, ada brush dan juga pensel sekali. Farah, kat Singapura ada sayang, kat Singapura kita ada stokis nama Fafa. Boleh order dengan Fafa di Singapura. Nah, azan. Lepas tu, korang akan warnakan. Sangat senang guna set kening Farah Cosmetic, harga dia RM89 sayang. Kalau hampa nak, katakan nak. Nanti admin akan bantu hampa. Okey, kalau hampa nak buat concealer, sebab dalam ni dia bagi concealer. Jadi, rugilah kalau tak pakai kan. Ambil concealer ni. Dalam ni ada concealer kan? Ambil. Oh, kita balik. Lepas tu, hampa letak bahagian bawah. Nampak tak? Kita kemaskan dia saja. Kemaskan sikit. Hmm.
tu kita blend sikit. Okay, kita buat sebelah lagi. Oh, jatuh. Rekam buat sebelah lagi. Kau boleh pakai Farah Cosmetics punya eyebrow. Siapa nak tengok dia macam ni. Dia full set macam ni, ya. Eh? Nampak tak? Nampak tak kat sini ada dia punya berus tau. Mana berus dia tau? Berus dia color pink. Lepas tu dia ada pensel. Dia ada wax, ada gel dan ada concealer. Ingat, kalau hampa beli asing-asing, harganya lebih mahal. Tahu? Jadi, kalau hampa beli sekali tu, dia sangat-sangat berbaloi. Kita akan buat kening yang sebelah sini pula. Tengok ya, adik-adik manis. Tengok, sama ke tidak. Senang kan? Sebab kalau orang pakai Farah Cosmetics punya eyebrow tu sangat senang. Tahan lama hampa berbaloi-baloi. Beli sekali ya, tapi tahan bertahun hampa. Sebab hampa palit sikit pun dia dah elok dah. Tak kena buah banyak-banyak. Yang ni kau pakai inner part kepala tu yang harga RM10 tu. Lepas tu, kau akan blend. Senang kan? Kita blend, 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 blend. Saya tepat pukul 9, kau baru kena stop. And then, kau baru kena like dekat Farah Cosmetics untuk kita cari pemenang. Siapakah yang bakal membawa pulang loket emas. Mana tahu rezeki kan. Okay, hampa tengok nah. Kan dah kemas kening kita kan. Senang sangat-sangat. Admin tak on data. WhatsApp nombor di bawah. Hampa beritahu saja kata nak-nak. Nanti agent-agent stokis akan bantu hampa. Sebab tadi pukul 9 saya kat orang duduk tunggu dah ni. Lawa lah hampa tak tahu lah sebab dia warna dark brown tau. Jadi kau perlu suka sangat bila hampa blend tu dia nampak natural-natural, light-light saja. Dia bukan warna coklat, hak orang-orang tu dark. Dia warna dark brown. Jadi bila hampa letak kat kening hampa tu, nampak tak? Dia akan nampak light-light macam tu. Sangat mudah kalau hampa nak pakai, nak pergi kerja ke apa, sangat mudah. Campur sikit. Start dari hujung. Kalau start dari hujung senang sikit. Buat highlight sikit. Sana buat highlight sikit. Highlight aku kau perlu pakai pada makeup kit daripada Kaf Cosmetics. Line kat dok kau. Jangan lupa dapatkan foundation Okaya. Argan oil ni boleh sapu dekat muka, dekat kaki, semua boleh sapu tau. Ha, kita akan buat dekat Farah Cosmetics, satgi page Farah Cosmetics. Jangan lupa like page dulu. Nah, yang ni argan oil hampa boleh sapu kat tangan, dekat kaki, dekat lutut, dekat mulut, dekat muka pun boleh, tak ada masalah sebab
Lagi lama hampa sapu, dia bukan tak boleh mencantikkan tapi mampu merawat. Kalau hampa nampak kulit yang halus mulus ni, pakailah argan oil daripada Maniquid. Kemudian kau perlu pakai foundation daripada Okaya yang sangat ringan, halus, tahan lama tak mekah. Walaupun hampa pakai lama macam mana, duduk dalam kat tengah hari ke, tengah peluh ke, dia tak mekah, dia maintain elok. Ni nak Okaya punya foundation. Okey, jangan lupa dapatkan Farah Cosmetic. Nak dapat kening on point, kening natural, kening half-half, semua boleh menggunakan set kening Farah Cosmetic. Terima kasih semua. Assalamualaikum.